Langkawi menjadi lokasi pertama di Kedah tahun ini bagi jelajah kempen advokasi keselamatan jalan raya peringkat negeri anjuran JKJR dengan kerjasama syarikat Insurance Alliance. Jelajah yang bertujuan mengurangkan kadar kemalangan maut dalam kalangan pengguna jalan raya itu tertumpu kepada pendonggang motosikal. Menurut pengarah JKJR Kedah, Chan Pei Hong, kempen itu penting kerana statistik menunjukkan pendonggang motosikal menjadi penyumbang tertinggi kepada kadar kemalangan jalan raya sepanjang tahun. Beliau ditemui media pada pelancaran kempen keselamatan jalan raya sempena Tahun Baru Cina di Langkawi.